mana entah jejak tu. Sibit tu jejak. Apa tu blok motor tu, kembali kuat lagi asap 40 dia. Aduh, semoga dipermudahkan urusan abang. Besar modal tu, LC juga tu. Yang mana elok kita dah baca dia stick kat situ, dia nak tarik juga ke gigi. Tak apa je lah labu. Auto parking. Who's there, brother? You made my day, bro. It's here, speaking. Yeah. Ini kena masuk ni, harian metro ni. Haiwan dibunuh, dibiarkan di tengah jalan. Parking ke tu? Memarking. Aduh.